Alhamdulillah. Insyaallah. Al-Quran. Biasa penuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقاد تنفر بالقراب وتقضى به الخوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم wa yasqal amama jahil karim wa ala alihi washabi fi kulli wa naqsim badari kulli ma'lum lak. Allahumma anal haqq haqqa warzuqna tiba'ana al batila batila warzuqna tinaba. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah. Faqala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat
yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga kan hari ini dah masuk sampai 20 hari bulan Rajab, kita masih lagi orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk sama-sama kita mentaati titah perintahnya, ketaatan yang wajib tadi maupun yang sunat-sunat. Kita selaku hambanya wajib melaksanakan perintahnya, dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah yang saya muliakan afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para EJK Surau yang berbahagia, para tetamu Allah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa khabar tuan-tuan semua? Nampak lengang hari ni. Orang dah takut, mula takut. Ya? Banyak orang mula takut sebab kes naik tinggi. Tuan-tuan ikut SOP insya-Allah. Kita patuhi apa yang telah ditetapkan oleh pihak yang berkuasa. Itu termasuk yang kedua lah. Yang pertama mesti kita bergantungan pada Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Ni ikhtiar kita. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita yang hadir ni pilihan Allah Ta'ala, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita terus mentaati perintahnya sampai hari ini dah masuk yang hari yang ke-20. Allah sebut di dalam hadis kursi, saya bawa makna hadis kursi itu tuan-tuan. Kata Allah Ta'ala, bila sampainya bulan Rajab macam ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah sentiasa mengintai-intai hambanya. Ikut cara Allah Ta'ala lah mengintai, ya. Bukan seperti mana cara kita. Tak, mengintai dengan cara macam mana kata ulama, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian? Maksud mengintai, kata ulama, diberitahu kepada kita untuk kita memperbuat perhatian kita. Apa yang dah kita buat? Apa yang dah kita buat? Kata Sulaiman Al-Muqayyi, tuan-tuan, disebut di dalam kitab 99 Asmaul Husna, dia kata setiap hari kita mesti buat tulisan. Kita buat tulisan apa yang kita buat hari ni, apa yang dah kita buat hari ni. 20 Rejab ni hari Khamis, dah puasa ke belum aku? Kita bahasakan diri kita, aku, ya, untuk diri kita. Aku dah puasa sunat ke belum? Suruh buat tulisan. Macam tu lah lebih kurang. Ada? Hamba ku ni lama dah mengaji. Lebih kurang bahasa kita macam tu. Lama dah mengaji. Aku jadikan 1 Rejab dulu hari Khamis. Sampai hari ni 20 hari bulan Rejab pun hari Khamis. Dah mula puasa ke belum? Seolah-olah macam tu lah cara mengintainya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia buat tulisan. Dan hari ni kita banyak bersedekah ke kedekut? Macam tu. Hari ni kita banyak zikrullah ke banyak lalai? Ada? Hari ni kita banyak baca Quran ke banyak baca WhatsApp? Lebih kurang macam tu lah bahasa kita sekarang ni. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada? Nak ceritanya macam tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Rasanya kalau ikut bandingan kita baca WhatsApp, kita buka Quran tadi, banyak tu kita buka WhatsApp, banyak tu kita hafal Quran. Rasanya satu ayat dah hafal dah satu hari. Rasanya kok nak ikut bandingan lah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, ada? Kita banyak dah solat malam ke belum? Seolah-olah macam tu. Sebab apa kita minta imam tadi sampai 3 kali, ya Allah berkati kami Rejab? Tuan-tuan,
Kata ulama, nampak ke tak nampak keberkatan kita yang kita minta setiap hari Allahumma barik lana ni, dia kata tengok bulan Rejab ni bertambah tidak amalan kita? Bertambah ke tidak? Ataupun seperti mana bulan sebelumnya je? Ada, sepatutnya meningkat. Meningkat. Dan amalan seperti mana yang saya sebut tadi, puasa sunatnya dah mula, patutnya dah mula. Ni dah nanti dah nisfu Sa'ban baru tanya, Ustaz, dah separuh Sa'ban ni boleh puasa lagi ke tak? Baru mula nak tanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat mata sekalian, tak? Dah, itu pasal kata Sulaiman Al-Muqayyi tadi, tuan-tuan suruh buat tulisan. Apa dah kita buat? Ada? Muslimin dan muslimat, ataupun kita banyak membuat perkara yang dilarang, seperti mana yang telah ditekankan di dalam khutbah Jumaat semalam. Kalau tak tidurlah, tapi tuan-tuan tak tidur, semua orang lain ini yang tidur. Tuan-tuan ya, diingatkan kepada kita, dia kata jari yang membuat syahadah saban hari ini terkadang ini yang power benda-benda fitnah. Kan macam tu khatib hari Jumaat semalam. Jadi apa yang kita buat? Banyak buat baik ke banyak buat fitnah? Jari kita banyak sebarkan benda perkara yang baik ke benda yang fitnah? Seolah-olah macam tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Itu pasal disebut oleh Dr. Hamka, tuan-tuan, di dalam kitabnya Juz'ul Amma. Dia kata orang Islam yang beriman kepada Allah Ta'ala ni, dia kata tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, mesti bertambah-tambah ilmunya. Mesti bertambah-tambah ilmunya. Wajibkan diri untuk menghilangkan kebodohan, kejahilannya. Kata Dr. Hamka, maknanya bila kita dah belajar, semakin tambah ilmu kita, semakin tambah ilmu kita, maknanya amalan pun nak kena kita tingkatkan, nak kena meningkat sikit. Hari ni dah 20 Rejab, tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian. Sama-samalah kita ambil sedikit pengajaran apa yang telah disebutkan oleh para alim ulama kita, termasuk salah satunya tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bab-bab perkara-perkara solat, tuan-tuan ya. Bab perkara-perkara solat. Dan sedangkan solat ni amat ditekankan, sehingga kan Allah Subhanahu wa taala pun menyebut di dalam Al-Quran, tuan-tuan, di dalam surah Maryam, surah yang ke-19 ayat yang ke-55, wa kana ya'muru ahluhu bis-salah. Allah Ta'ala sebut wa zakah wa kana inda rabbih mardiyya. Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Ismail, apa katanya, tuan-tuan? Dan Ismail adalah, dia kata, menyuruh keluarganya untuk mengerjakan sembahyang dan memberi zakat, dan pula dia kata adalah yakni seorang yang diredai oleh Tuhannya. Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Ismail alaihissalam, diperintahkan supaya ahli keluarganya untuk mendirikan sembahyang. Allah, sembahyang ni, tuan-tuan, ada setengah ulama, tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian, mengulas tentang ayat masalakakum fi syaqar tu. Kenapa mu ni masuk neraka Syaqar? Bila diulas tentang ayat ni, ada setengah ulama tu menceritakan, tuan-tuan, tentang ayat ni. Bila dengar macam ni, Jibril masuk ke dalam neraka. Masuk ke dalam neraka ni, Jibril dia bukan panas seperti mana yang panasnya orang dalam neraka tu, tak. Jibril tak macam tu. Ada Jibril masuk dalam neraka. Bila masuk dalam neraka, tuan-tuan, ditengok dan dipandang, dilihatnya, keluar saja dia bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai 3 kali. Nabi tanya kepada Jibril alaihi salam, ada apa sebenarnya wahai Jibril? Ya Muhammad, hamba-Mu masih ada lagi yang dalam neraka, umat-Mu masih ada lagi yang dalam neraka. Nabi terjun cari, tuan-tuan. Nabi keluarkan, tak nak Nabi ni, tuan-tuan, umatnya duduk dalam neraka. Memang tak nak, dia keluarkan. Nabi keluarkan, tuan-tuan, Nabi ambil.
Tetapi ada di kalangan mereka yang meraung lagi menjerit, "Ya Rasulullah, kenapa dia orang aja yang kau keluarkan, aku ni tak keluarkan? Kenapa aku tak kau ambil, wahai Rasulullah, orang lain kau ambil?" Tuan-tuan, setengah ulama mengatakan yang Nabi tak ambil itu sebab tak ada tanda. Tak ada tanda wuduk. Yang masuk neraka tadi, yang ada tanda wuduk Nabi dapat kenal. Jadi betapa malangnya tuan-tuan di kalangan keluarga kita kalau ada yang tak sembahyang, tak ambil air sembahyang tuan-tuan. Nabi tak kenal besok. Nabi tak kenal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, menjerit meraung dia, "Kenapa aku tak keluarkan ya Rasulullah? Kenapa aku tak ambil? Orang lain aja yang kau ambil." Tak kenal. Ya Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, juga ada di dalam neraka besok tuan-tuan, di akhirat sana tuan-tuan, kita duk berjemaah sama-sama, kita dekat sini ni ada setengahnya saling kenal mengenal seperti mana kita di dunia ni lah. Macam Haji Nurdin sebut tadi, Ustaz ni tak ada, Pak Arun tak ada, tadi dia cakap tadi macam tu. Ada maknanya kenal. Kita kenal siapa Haji Razak, ada siapa kita kenal Haji Bakar, kenal kita adik Zaki, Haji Hamid, kita kenal macam tu. Tiba-tiba akhirat besok tuan-tuan, yang kita kenal tadi, cuba kita bayang kalau kepala dia jadi keldai. Tak saling bercakap kita? Bercakap tak? Kenapa kepala kamu jadi keldai? Nak cerita sembayang dulu ni tuan-tuan, sebelum masuk kitab kita. Bukankah kita dulu sama-sama duduk berjemaah di dalam surau ni? Kenapa kepala kamu jadi keldai? Ni tuan-tuan, kita tengok terkadang bila kita duduk solat di belakang, nampak masih ada lagi di kalangan kita muslimin dan muslimat sekalian yang sembahyang terkadang tuan-tuan boleh jadi dia mendahului imam. Mendahului imam, bukan setakat menyamai. Imam belum sampai betul-betul Allahu Akbar, sampai ke lantai dia sujud, dia terkadang dah sampai dulu. Sebab apa? Jenis imam ni Allahu Akbar, dia memang ikut pergerakan dan sebutan dia. Jadi dia nak betul-betul sampai. Ada orang yang belakang yang jenis dia terjun cepat dulu dia. Orang yang macam ni tuan-tuan nuntut ilmu dah lama dah. Tunggulah sampai imam sebut 8 huruf tu, alif lam lam a, alif kaf ba ra, Allahu Akbar, habis baru kita bergerak. Tapi masih ada lagi makmum yang melakukan perkara sedemikian. Bukan setakat menyamai imam, dia mendahuluinya. Disebut di dalam kitab Qaul Tam tuan-tuan muslimin dan muslimat mata sekalian, untuk mengingatkan diri saya dan tuan-tuan sekalian supaya benda ni tidak berlaku lagi kepada kita. Baik, kita sambung kitab kita sampai bahagian muka surat yang ke-64. Kita dah baca surah tu yang lepas, maknanya kita tinggal baca makna tu je. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa kata pengarang kitab ni? Kita masih lagi bercerita tentang perkara berkenaan tentang yakni hamba Allah yang sebenar. Di situ disebutkan di dalam hadisnya, yakni solat itu tiang agama. As-salatu imanuddin. Disebut di situ, nak jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala ni bukan seperti mana dengan kesombongan yang Korun ada ni. Apa katanya? Sesungguhnya Korun adalah, dia kata, daripada kaum Nabi Musa. Kita pun tahu Qarun ni daripada golongan kaum Nabi Musa. Kemudian ia berlaku sombong dan zalim. Tuan-tuan, berlaku sombong dan zalim. Yang zalim ni tuan-tuan, Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahmat sekalian, kita dah baca dah ayat-ayat dan surah. Terkadang kita dengar imam-imam kita baca, wa daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nu'i wa imra'ata lut. Tak. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a
wa qila adkhulan nar ma'ad dakhilin. Ayat 10 surah At-Tahrim. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah membuat misal, tidak ada guna manfaatnya bagi orang beriman itu berhubung rapat dengan orang kafir. Gambaran ditunjukkan kepada dua orang isteri Nabi Nuh dan Nabi Lut. Nabi Nuh dan Nabi Lut, tuan-tuan, yang mereka berdua ni diceritakan di dalam kitab Ibnu Katsir. Isteri Nabi Nuh ni kerja dia bila ada orang beriman nak ikut apa yang telah diajarkan, yang dibawa oleh Nabi Nuh ni, dia reportkan kepada pemimpin-pemimpin dia yang zalim. Tukang report. Tuan-tuan, kisah Nabi isteri Nabi Lut pula jenisnya, bila ada orang datang ke rumah dia, dicerita tentang homoseksual dia semua, termasuk memburuk-burukkan suami dan seumpamanya. Cerita dan kisahnya disebut Ibnu Katsir macam tu, tuan-tuan. Isteri mereka berdua ni walau dijaga dengan dua orang Nabi, yakni dijaga dua orang hamba yang soleh, tapi Allah Ta'ala kata disebabkan mereka ni fakhanatahuma minallahi syai'a, yang mereka ni khianat kepada suami, bukan setakat pada suami, bahkan kepada Allah Ta'ala. Namun kedua suami tadi, hamba yang soleh tadi, walaupun dua-duanya seorang Nabi, tak dapat nak menyelamatkan dia daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, zalim ni kita selalu dah sebut dah. Makna zalim ni maknanya meletakkan sesuatu tidak kena pada tempatnya, tak kena pada tempat. Tuan-tuan bagi air saya ni, air minum ni, suruh minum ini yang ni dah kena tempat ni, dah betul tempatnya. Banyak kali dah saya sebut benda ni dah. Tapi umpama meletakkan sesuatu tidak kena pada tempat, umpama tuan-tuan beri saya minuman, ustaz minum ustaz, tuan-tuan hidang saya, dia ni start, tuan-tuan contoh letak sini. Sebab apa tujuannya? Tuan-tuan, bila ustaz minum nanti dia cepat pening, berhenti, habis. Tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian, tak kena pada tempat itu zalim. Tuan-tuan, meletakkan sesuatu tidak kena pada tempatnya. Ini yang disebut oleh pengarang kitab ni. Dan kami yakni telah mengurniakan daripada berbagai jenis kekayaan yang anak-anak kuncinya yakni menjadi beban yang sungguh yakni berat untuk dipikul oleh yakni sebilangan orang-orang yang kuat, yakni sasa ataupun dia kata berlaku sombong. Mereka orang yang sombong tadi, ketika kaumnya berkata kepadanya, yakni janganlah engkau yakni bermegah-megah dengan kekayaan. Kaumnya bagi tahu kepada Qarun tadi, sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang bermegah-megah seperti mana lagakmu itu. Kaum yakni rakyatnya Qarun tadi memberitahu jangan berlagak sombong seperti mana bermegah-megah macam ni. Sesungguhnya dia kata yang bermegah-megah itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak suka. Dan tuntutlah yakni dengan harta kekayaan yang telah yakni dikurniakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat, dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu. Maknanya harta yang kita ada digunakan untuk bekalan akhirat, tapi jangan lupa pula untuk bahagian kita, makan minum kita, untuk makan minum kita sebahagian. Wa anfiqu mimma razaqnakum, itu maknanya sebahagian, bukan kesemuanya. Jangan lupa untuk bahagian kita. Dan berbuat baiklah yakni kepada hamba-hamba Allah. Diperintahkan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah ni. Buat baik ni tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, banyak cara kita boleh buat. Banyak cara kita boleh buat, macam-macam. Yang terkadang orang tak nampak. Terkadang orang tak nampak.
Contoh, kita ada duit, ada keuangan, ada rezeki. Tuan-tuan beli roti borong semua, letak kat situ. Dia kata ambil semua, dah ada orang sponsor. Agak-agak ambil semua dah. Ambil tak? Bila kita kata dah ada orang sponsor, dah bayar semua, katakan RM200, kita ambil semua tak? Kita ambil tak? Masing-masing kita ambil. Ambil plastik, kita ambil 2 ke 3 tanpa kita sedari, tuan-tuan. Yang RM2 yang kita beli tadi, Allahu Akbar, tuan-tuan muslimin dan muslimat, buat baik tadi. Tak nak cerita buat baik, muslimin dan muslimat sekalian. Terkadang benda-benda macam ni kadang tak nampak. Ada kata pengarang kitab ni, berbuat baiklah kepada hamba Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah taala berbuat baik kepadamu. Allah, kebaikan Allah Subhanahu wa taala ni tuan-tuan tak terhingga, tak terhitungnya. Dengan yakni pemberian nikmatnya yang melimpah-limpah, tak terhitungnya tuan-tuan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha. Sekiranya kamu nak hitung nikmat Allah Ta'ala ni, tak terhitungnya. Tak ada terhitung sedikit pun. Nikmat apa aja pun. Setiap apa yang dijadikan kepada kita ni, yang di luar daripada tubuh badan kita ataupun di dalam tubuh badan kita, semuanya dah memang Allah yang memberikannya. Tak ada tidak, semuanya. Sehingga kan Allah Ta'ala tanya sampai 31 kali tak di dalam surah yang ke-55 tu, nikmat Tuhan kamu mana yang kamu dustakan? 31 kali ayat tu tanya. Dah bermula ayat 13. Tuan-tuan, Allah tanya. Ada dengan nikmat yang macam ni, yakni yang melimpah-limpah. Dan janganlah yakni engkau melakukan kerosakan di muka bumi. Jangan sesekali melakukan kerosakan di muka bumi. Diperintahkan tuan-tuan kepada kita agar kita insya-Allah menjadi hamba yang betul-betul dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan belagak sombong seperti mana yang ditunjukkan oleh pengarang kitab ni apa yang berlaku kepada Qarun. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerosakan. Allah tak suka. Ada? Maknanya bila Allah tak suka ni, jangan buat dah. Tak payah buat. Macam benda makruh. Makruh ni Allah tak suka. Allah tak suka. Benda makruh ni yang kita kata, alah kita buat tak berdosa, kita tinggal berpahala. Tak apa. Ada? Muslimin dan muslimat sekalian, kalau tuan-tuan ikut Allah yarham Ustaz Afandi bila tu? Dah lepas dah? Ustaz Afandi, anak Ustaz Arwah, Ustaz Nah Afandi, dah lepas dah? Bulan 1 tu lagi tak? Kalau ikut bapak dia kata, Allah yarham Ustaz Ghazali, Allah, tuan-tuan muslimin dan muslimat, kalau tahu dia ada kat sini tu hari, saya cuti. Saya nak jumpa dia, saya nak dengar kuliah dia, tapi tak tahu ada kat sini. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ikut cara bapak dia kata, tuan-tuan, kalau benda makruh ni Allah Ta'ala tak suka, jangan buat dah. Tak payah buat dah yang Allah tak suka ni. Ada? Makna makruh ni dia kata memang Allah tak suka, jangan buat, tuan-tuan. Tapi terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat masih ada juga di kalangan kita yang melakukan perkara sedemikian. Lalu Qarun menjawab dengan sombongnya, aku diberikan harta kekayaan ini hanyalah yakni disebabkan yakni pengetahuan dan kepandaian yang ada padaku. Qarun kata, aku diberikan sebab aku ada harta banyak ni, sebab aku dulu belajar, ada kepandaian. Aku belajar habis banyak duit. Seolah-olah macam itulah. Aku pergi belajar, pergi London, pergi mana-mana, habis banyak duit. Itu pasal aku boleh kaya. Lupa dia bahawasanya kekayaan itu semua, harta yang dia ada tu semua Allah yang beri. Maksud kalau kita orang beriman disuruh letakkan diri kita seperti mana yang telah memang dilarang itu, seperti mana yang dilarang. Makna yang Qarun ni dia kata disebabkan dia kaya raya tu, disebabkan dia kata sebabkan ilmu pengetahuan dia sendiri, lupa akan Allah Ta'ala yang memberinya.
kalaulah yakni Qarun itu bijak pandai, tidaklah dia mengetahui dan yakni pandai memahami bahawa Allah Subhanahu wa taala telah membinasakan sebelumnya daripada umat-umat yang telah lalu. Kalau dia betul-betul pandai, kenapa dia tidak memahami apa yang telah dibinasakan kaumnya kepada umat-umat yang sebelum dia? Kalau memang betul-betul dia pandai. Kita juga macam tu. Kalau kita berasa sombong dan bongkak sangat ni, kita tak mau ikut apa yang telah memang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mentauhidkannya, untuk berpegang kepada akidah mengikut Ahlussunnah wal Jamaah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, berlaku sombong seperti mana yang disebutkan Qarun tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kalau memang dia betul-betul pandai, tidakkah dia melihat umat yang sebelumnya dibinasakan ni? Kata pengarang kitab ni disebut dalam ayat-ayat tu, dari umat-umat yang telah lalu, yakni orang-orang yang lebih kuat daripadanya dan lebih banyak lagi, yakni mengumpulkan harta kekayaan. Dan ingatlah, orang-orang yang berdosa apabila mereka diseksa, yakni tidak lagi ditanya tentang dosa-dosa mereka kerana Allah Ta'ala yakni sedia mengetahuinya. Kita tengok orang-orang yang berdosa digambarkan oleh Ta'ala di dalam ayat yang ke 12 di dalam surah As-Sajdah tu, yang imam baca setiap pagi subuh Jumaat. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Kamu lihat orang-orang yang berdosa sentiasa menundukkan kepalanya di depan Allah Ta'ala, seraya mereka berkata, ditundukkan kepalanya di depan Allah Ta'ala, seraya mereka berkata, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wahai Tuhanku, kami lihat dulu, kami lihat kebaikan, kami pandang, kami selisih haji-haji dulu nak datang ke surau, kami lihat tanda kebesaran Allah Ta'ala, kami dengar laungan azan, kami dengar kuliah-kuliah berampiran dengan rumah kami, kami dengar. Masa tu aku tak hiraukan, masa tu aku tak ambil tahu. Farji'na na'mal shalihan, kembalikan aku ke dunia, sekarang aku baru nak buat amal soleh. Masa tu tak ada lagi dah, sekarang baru nak buat amal soleh, dia kata. Inna muqinun, sekarang baru yakin. Disebabkan apa? Tuan-tuan, yakin disebab apa? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, disebabkan dia nampak la taraunal jahim, api neraka yang menyala-nyala. Baru dia yakin. Masa hidup di dunia, Allah dah bagi tahu dah, aku jadikan kau hidup sampai ke mati, cuma aku nak uji kamu, siapa yang terbaik amalannya. Aku jadikan kamu sebaik-baik kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik kejadian untuk berfikir. Tetapi mereka enggan, tuan-tuan. Ini seolah-olah macam ni yang digambarkan oleh pengarang kitab ni. Muslimin dan muslimat sekalian. Kemudian Qarun keluar yakni kepada kaumnya dengan memakai yakni perhiasannya. Iaitu pada saat itu berkatalah yakni orang-orang yang semata-mata inginkan kesenangan kehidupan dunia. Alangkah yakni baiknya kalau kita ada kekayaan seperti mana yang telah diberikan oleh Qarun. Sesungguhnya dia adalah seorang yang bernasib baik. Ada orang yang jenis nakkan harta benda dan harta yang banyak. Alangkah baiknya lah seperti mana kalau diberikan kepada kita harta ni macam Qarun. Orang yang nampak tadi dalam dunia, kalau dapat macam tu dia infakkan di jalan Allah Ta'ala. Kalau orang yang beriman, digunakan untuk jalan ke arah kebaikan, kebajikan, menuju ke arah yakni apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, tapi Qarun ni jenisnya macam tu. Ingat tuan-tuan, perbezaan di antara ayat yang saya baca tadi
Mereka berdua di bawah jagaan Nabi, hamba yang soleh, akhirnya dimasukkan ke dalam neraka Allah Ta'ala. Seorang lagi mereka tuan-tuan, seorang wanita yang dijaga seorang lelaki yang zalim di dalam pemeliharaan Fir'aun. Istrinya contohnya Allah Ta'ala gambarkan di dalam Al-Quran, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun. Ya, Allah Ta'ala sebut perumpamaan seperti mana apa? Tuan-tuan, isteri Fir'aun, Asiyah, yang ketika itu dijaga oleh lelakinya, tetapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Idz qalat rabbi bni li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'aun." Bangunkan kepada isteri Fir'aun ini, yakni Asiyah, bangunkan di dalam surga rumah, walau dia di dalam keadaan jagaan Fir'aun. Disebabkan apa? Dia taat dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dia dijaga dengan seorang suami yang berlaku zalim. Beza seperti mana dua orang isteri yang tadi pula. Ini melakukan ketaatan ni tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Sebenarnya semua dan apa-apa ayat Quran yang Allah Ta'ala turunkan semuanya jadi ibrah dan pengajaran untuk kita menjalani sebuah kehidupan yang tak lama lagi, tuan-tuan muslimin dan muslimat. Semakin hari semakin tua, semakin hari semakin dekat dengan kematian. Ada satu-satu diperlihatkan kepada kita. Kita tengok janggut kita dah mula warna putih, misai kita dah mula warna putih, tanda dah dekat mati dah tu. Walaupun umur 46, tuan-tuan, baru 46, tapi dah diingatkan dah dengan tumbuhnya janggut berwarna putih, maknanya dah tua, dah dekat nak mati dah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Lalu kami yakni timbuskan dia bersama-sama dengan rumahnya di dalam tanah, maka tidaklah ia yakni mendapat sebarang golongan yang boleh menolongnya daripada azab Allah Ta'ala, dan ia pula yakni tidak dapat menolong dirinya sendiri. Ditimbuskan ke dalam tanah, tak dapat daripada pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang nak menolong? Walau kaya sehebat mana engkau, melainkan semua pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan dia sendiri tak dapat nak menyelamatkan dirinya. Jangan sombong seperti ini, tuan-tuan, dinasihatkan kepada kita. Kesombongan yang kita ada jangan sampai berlaku seperti mana dinasihatkan oleh para alim ulama. Terkadang kita, tuan-tuan, berlaku sedikit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sedikit apa, tuan-tuan? Sedikit percanggahan kepada kita terkadang. Allahu Akbar, jangan sampai berlaku sedemikian. Kesombongan ditunjukkan oleh korun ini tadi, tuan-tuan, Allah Ta'ala gambarkan di dalam ayat-ayat Al-Quran. Muslimin dan muslimat sekalian, dan orang-orang yang pada masa dahulu bercita-cita yakni mendapat kekayaan seperti mana Qarun. Orang-orang dulu bercita-cita nak mendapat kekayaan seperti mana Qarun, yakni mulai sedar sambil berkata, wahai, dia kata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memewahkan rezeki bagi sesiapa yang dikehendakinya daripada hamba-hambanya, dan dialah juga yang menyempitkan, yakni kalau tidak, yakni kerana Allah Ta'ala memberi pertolongan kepada kita, tentulah yakni kita akan dibinasakan dengan tertimbus, yakni di dalam tanah seperti mana Qarun. Pengikut-pengikutnya dia baru sedar, tuan-tuan. Dia kata, aduhai, sesungguhnya orang-orang yang yakni kufurkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak akan berjaya. Disebut di dalam surah yang ke-28 ayat yang ke-76 sampai ayat yang ke-82 ni, tuan-tuan. Orang yang kufur seperti mana Fir'aun tadi tidak akan berjaya.
orang kaum dia tadi dah mula sedar dengan disedarkan adanya walaupun kekayaan Fir'aun tadi bila ditimbuskan, ditenggelamkan oleh tanah tadi, namun Fir'aun tidak dapat menyelamatkan diri. Tuan-tuan, bahkan harta kekayaannya tak dapat nak mengikuti seperti mana yang dilihat orang ramai. Barulah masyarakat ataupun umat tadi berlaku kesedaran, tuan-tuan. Terkadang dengan kesombongan yang macam tu dah ditunjukkan kepada kita pun terkadang masih lagi berlaku sombong. Selagi kita rasa boleh yakni kekal di dalam satu-satu keadaan, kekal hidup dan tidak mati, kekal muda dan tidak tua, mana boleh kekal hidup tak mati? Mana boleh kekal muda tak tua? Kan Nabi dah ingatkan, ightanim khamsan qablan khamsin, sababaka qabla harami, wasihata qabla sakami, wa khinaka qabla fakrik, wa faragaka qabla sughlik, wal hayataka qabla al-mautik. Nabi dah ingatkan kepada kita, ingat 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Mana boleh, tuan-tuan, muda saja tak tua? Mana boleh hidup saja tak mati? Mesti berlaku. Kata pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yakni kekal berkuasa ataupun yakni kekal kaya. Takkan mungkin kekal berkuasa dan kekal kaya. Beri laluan azan. Seminit lagi ke terus azan? Tu azan. Allah. Asyhadu an la haula wala quwwata la haula. La khabar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wassalati qaimati sayyidina Muhammad صرف درجة العالية وبعث مقاما محمدا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد
muslimin dan muslimat sekalian, sambung sikit je lagi. Apa kata pengarang kitab kita ini tadi tuan-tuan? Selagi kita rasa yakni boleh kekal di dalam sesuatu, yakni keadaan, kekallah hidup dan tidak mati, yakni kekal muda dan tidak tua, kekal berpuasa ataupun kekal kaya, maka itu merupakan sifat angkuh dan sombong yang menjadi umpan kepada iblis untuk merosakkan amalan-amalan seseorang kepada Allah Ta'ala. Seperti mana iblis apabila diperintahkan sujud kepada Adam, dia kata, ana khairum minha, aku ni lebih baik daripada Adam. Kenapa mesti aku sujud kepada Adam, sedangkan Adam dijadikan daripada tanah, aku daripada api? Dan tuan-tuan, yang berlaku sedemikian tadi hanya sifat iblis yang berlaku sombong. Dan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sesuatu amalan yang dilakukan tanpa yakni dipengaruhi dengan nafsu syahwat, yakni dengan nafsu syaitan, yakni bermakna orang itu benar-benar yakni telah melakukan pekerjaannya dengan hati yang bersih. Satu pekerjaan, satu amalan yang dilakukan tanpa yakni dipengaruhi dengan nafsu syaitan, maknanya orang itu yakni benar-benar telah melakukan pekerjaannya dengan hati yang bersih. Hati yang bersih tuan-tuan yang kita akan bawa bertemu dengan Allah Ta'ala besok. Yauma la yanfa'u malun wala banun, tidak guna harta benda dan anak pianak masa tu, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang datang menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang bersih, hati yang suci. Hati yang suci maknanya tidak akan berlaku perkara-perkara seperti mana yang diikuti dengan perkara kesombongan tadi. Termasuk salah satunya disebut oleh pengarang kitab kita ini, yakni pekerjaan yang dengan hati yang bersih. Tuan-tuan, apa yang kita buat pun tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, cuba kita sedikit ubahlah, supaya perbuatan kita ni, walaupun kita dah masjid surau ataupun di luar, di pejabat dan di mana-mana, tuan-tuan, terkadang sifat sombong kita, angkuh kita masih ada lagi. Tak kira siapa orangnya. Jadi ini diingatkan oleh pengarang kitab ni sampai yang akhir ni melakukan perkara sifat sombong tadi. Segala pekerjaan yang dinilai hanya daripada sumber hati yang dilakukan dengan cara yang bersih, dan yakni mengharapkan yakni keredaan Allah Ta'ala semata-mata, itulah yakni hamba yang Allah sebenar, bukan kerana manusia, bukan kerana yang lain. Yang kita lakukan itulah sebenar-benarnya hamba yang memang yang telah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita letakkan diri kita macam ni tuan-tuan. Ada setengah ustaz tu tuan-tuan bagi tahu, dia kata terkadang perlu kita letakkan diri kita ni beranggapan, dia kata, ya Allah, dia kata kita minta memang jangan sedikit pun ada sifat munafik. Tetapi dia kata tuan-tuan muslimin dan muslimat, dia kata, ya Allah, sesekali dia kata letakkan diri dia, munafiknya aku buat amal ibadat ni hanya di khalayak ramai je aku buat. Masa lengang-lengang sunyi-sunyi malam nanti aku tak buat, dia kata. Tuan-tuan, saya dengar daripada kuliah Buya Yahya, dia kata macam tu. Munafiknya diri aku ni, dia kata, aku buat amal ibadat ni di khalayak ramai je. Masa aku sorang-sorang, masa aku sunyi-sunyi, gelap-gelap sendiri di rumah, malas aku, tak buat pun. Katanya macam tu tuan-tuan. Kita letakkan diri kita macam tu. Jadi dia kata bila kita letakkan macam tu, walau dalam keadaan tempat yang sunyi, seorang gelap, kita akan sentiasa membuat perkara yang diperintahkan oleh Ta'ala dengan cara hati yang diredai oleh Ta'ala dengan cara yang ikhlas tadi. Barulah hamba yang sebenar. Kata pengarang kitab kita ni tuan-tuan muslimin
dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sedikit perkongsian pada malam ini. Mudah-mudahan tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmati sekalian, kita jadikan ibrah dan pengajaran kepada kita untuk kita terus memacu kehidupan kita tuan-tuan, menjalani perjalanan untuk menuju ke negeri akhirat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang kita akan sambung kitab kita bulan depan insya-Allah sampai bagian yakni satu perjalanan hidup. Di situ ada ditulis dah signboard dia tuan-tuan, jalan ke surga dan jalan ke neraka, mana yang nak dipilih? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insya-Allah moga-moga kita diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan sedikit perkongsian kita yang kita kongsikan pada waktu antara maghrib dan isyak ni tuan-tuan. Sebelum saya tutup, biasa saya iklan sedikit sebanyak tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Saya ada bawa biasa tabung dan yang keduanya tuan-tuan, biasa dekat luar nanti tuan-tuan tengok ada sedikit buat roti-roti yang kami buat sendiri buat sendiri tuan-tuan, bukan beli. Ada kita beberapa orang kongsi untuk dapatkan roti yang buatan orang Islam sendiri, yang kami sama-sama berjemaah lah. InsyaAllah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian ada kat luar sana, tengok nanti kat luar sana. Dan yang keduanya tuan-tuan, untuk satu pelajar ada yang dia nak duduk masuk ke kuis, dia perlukan yuran pendaftaran dia. Ada tuan-tuan muslimin dan muslimat, jadi tuan-tuan ada yang nak bayar zakat dan seumpamanya nak bantu dia, bolehlah ya, boleh bertemu dengan saya nanti, boleh saya wakilkan insya-Allah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Yang keduanya, tuan-tuan yang nak berminat, dah ada simpanan nak pergi umrah, tuan-tuan bolehlah dah berdaftar dan ikut dengan saya. Dah seperti mana jemaah Seksyen 20 ni dah pernah dah ikut saya, Bang Bustami ada datang dia. Dia dah pernah ikut dengan saya. Dah yang lain-lain juga dah mulai tuan-tuan, saya dah buka satu travel untuk berangkat membawa jemaah lagi. Mudah-mudahan tuan-tuan, sedikit sebanyak perkongsian kita pada malam ini, saya nak ajak tuan-tuan semua sekali hafal doa ni. Tuan-tuan nak hafal doa ni, kata tuan guru saya dulu juga, muslimin dan muslimat sekalian, katanya bila hafal doa ini, satu kebaikan yang kita nampak ataupun yang kita tak nampak, Allah Ta'ala akan berikan kepada kita. Dan perkara yang kita minta dari segala perlindungan daripada Allah Ta'ala daripada segala keburukan yang segera maupun yang lambat, dan Allah Ta'ala akan tunjukkan yang nampak maupun yang tak nampak. Doa ni tuan-tuan dah biasa dengar dan biasa dah hafal, tapi terkadang ada yang belum hafal. Saya baca tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, untuk kita jadikan ibrah dan pengajaran. Doa ni setiap mana penghujung kuliah saya akan baca setiap. Tuan-tuan dah biasa dengar tak? Doa ni nak kena hafal. Jangan tuan-tuan sampai, tuan-tuan seperti mana yang saya sebut tadi, kata tuan guru saya dulu, wajibkan diri untuk kita seolah-olah doa ni dah memang, dia kata setiap nabi-nabi ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada yang diberikan doa-doa dia yang memang mustajab. Doa ni, Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna min umalam na'lam wa na'udzubika min syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna min umalam na'lam. Hafal tak? Dah hafal dah tuan-tuan? Hafal Saya ulang Haji Bakar Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika min syarri kullihi ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam. Tuan-tuan boleh dapatkan doa ni di dalam kitab ni, himpunan doa-doa pilihan
yang dikarang oleh Ustaz, disebut di sini Allahyarham Ustaz Dr. Datuk Hasan Din Al-Hafiz dan Dr. Harun Din Al-Hafiz. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kalau tuan-tuan nak dapat doa ni, tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana nanti ya. Saya ajak semua-semua sekali tuan-tuan biar hafal doa ni. Jangan tinggal waktu-waktu selepas solat. Baca. Tuan-tuan buka nanti di dalam muka surat yang ke-69. Ya. Ada di luar sana tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sedikit sebanyak perkongsian kita pada malam ini. Mudah-mudahan jadi ibrah dan pengajaran kepada kita untuk kita terus menjalankan kehidupan. Kita sudahi dengan kafaratul majlis dan bacaan suratul As serta bacaan doa. Subhanakallah masyhadu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-As. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka nahnu abduka wa adika mastata'na. Na'udzubika min syarri ma sana'na nabu'ulaka bi ni'matika alaina nabu'ulaka bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Engkaulah Tuhan kami ya Allah, yang maha kaya, yang maha memberi rezeki ya Allah. Kami ni hamba-Mu yang dhaif, yang miskin ini ya Allah, sentiasa menadah tangan kepada-Mu ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kami sengaja maupun tidak, dosa yang terang-terang maupun sembunyi, dosa yang besar maupun dosa yang kecil ya Allah. Allahumma ya Allah Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihanilah mereka seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kami kecil sehingga kan dewasa kini ya Allah. Sekiranya mereka berdua sudah meninggalkan kami, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surga-Mu ya Allah. Jangan Kau jadikan kuburnya daripada lubang api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa istri-istri kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, kaum kerabat kami, kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, Kau ikatkanlah hati-hati kami ini ya Allah dalam masjid-masjid-Mu, dalam majlis-majlis ilmu-Mu ya Allah, di surau-surau dan di masjid-masjid-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, keluarkan dalam tubuh badan kami ini ya Allah sifat mazmumah, masukkan ke dalam tubuh badan kami ini sifat mahmudah ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tolonglah kami ya Allah, bantulah kami ya Allah untuk kami dapat mengingati-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami, tolonglah kami ya Allah, bantulah kami untuk kami dapat mengingat-Mu, jadi hamba-Mu yang bersyukur, dan perelokkanlah cara ibadat yang kami lakukan. Ya Allah ya Tuhan kami, jangan Kau bolak-balikkan hati kami setelah Kau tunjukkan kebenarannya. Ya Allah ya Tuhan kami, kenampakkan kepada kami ya Allah satu kebenaran itu nampak benar supaya kami dapat mengikuti kebenaran itu ya Allah. Dan Kau nampakkan juga perkara yang salah itu memang salah supaya kami dapat meninggalkan kesalahan itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berkati kami bulan Rajab Sa'ban dan panjangkan umur kami sehingga kan kami bertemu Ramadan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu kebaikan ya Allah, kebaikan apa yang kami nampak dan apa yang kami tak nampak ya Allah. Kami juga mohon perlindungan kepada-Mu ya Allah daripada segala keburukan, keburukan apa yang kami nampak dan apa yang kami tak nampak ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada dijangkiti wabak yang telah melanda seluruh dunia ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami ya Allah, Kau angkat segera, Kau hapuskan ya Allah wabak ni ya Allah, khususnya daripada bumi Malaysia ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada azab kubur-Mu ya Allah, daripada azab siksa api neraka-Mu, daripada fitnah Masih Dajjal, daripada fitnah ketika kami hidup sampai mati ya Allah. Ya Allah kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah kenyang-kenyangnya, daripada doa yang Kau tidak makbulkan ya Allah. Ya Allah perbaikilah ya Allah agama kami ini ya Allah, kerana agama itu yang memandu dari segi kehidupan kami ya Allah. Perbaikilah ya Allah dunia kami ya Allah, kerana dalam dunia kami memperolehi kehidupan yang kami akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Ya Allah perbaikilah akhirat kami ya Allah, kerana akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya, tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan kehidupan kami ini untuk tempat terus menambahkan amal kebajikan ya Allah. Ya Allah sekiranya sampai ajal kematian kami ya Allah, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Kau kurniakan kepada istri-istri kami dan anak-anak kami yang apabila kami pandang menyejukkan mata kami memandangnya ya Allah. Dan jadikanlah kami daripada golongan hamba-Mu pemimpin-pemimpin yang bertakwa ya Allah.
Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Rabbana asrif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabal kubur wa qina azabal masyar. Allahumma tim lana husnul khatimah wa la tahtim ajalan su'ul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.